Hai, hari ini kita nak belajar tentang pola dan jujukan. Apa itu pola dan jujukan? Pola kita dah belajar tentang corak. Okey, tapi corak itu datang dari satu susunan sesuatu iaitu yang biasa kita tengok ialah nombor. Jadi susunan itu kita panggil jujukan. Okey, ni semua dah sudah faham kan? Okey, now kita nak belajar bahawa pola sesuatu jujukan boleh kita tulis dengan menggunakan nombor. Okey, perkataan dan juga kita boleh guna ungkapan algebra. Okey, ungkapan algebra ni apa tau? Ungkapan algebra ni sebenarnya dia macam satu formula. Okey, formula. Nanti kita akan tengok macam mana dia bentuk formula tu. Okey. So, sekarang kita tengok kat sini. Contoh 9. Okay, contoh 9, dia kata nyatakan pola bagi jujukan. Okey, ni kita nak tengok yang ni. Jujukan kita ialah 1, 9. Okey, kemudian kita ada 17, 25, 33 dan seterusnya. Okay, kita nak guna, dia suruh guna apa ni? Dia suruh guna nombor, dia perkataan dan juga ungkapan algebra. So, ada tiga lah. Jadi, kita tengok penyelesaiannya. Nombor. Okay, tengok ini. Nombor. Okay, bila nombor ni, kita macam biasa. Kita kena cari. Kena cari apa? Kena cari apakah dia punya pola, corak dia. Macam biasalah. Okey. 1, 9, 17, 25, 33 ni ialah dia punya jujukan. Okey. Maka kita kena test. 1 bagi 9 ialah tambah 8. 9 bagi 17 ialah tambah 8. 17 pergi 25 ialah tambah 8 dan 25 pergi 33 juga tambah 8. Maka, okey, polanya ialah tambah 8. Tengok eh. Kat sini dia tulis senang saja dia tulis. Okey, dia tulis tambah 8 saja. Okey, boleh faham? Sekarang kita nak belajar macam mana kita nak menulis pola dalam bentuk perkataan. This one. Dalam bentuk perkataannya. Okey, macam biasa kita gunakan semula. Okey, kita punya jujukan yang diberi tadi. Okey, dan kita tahu dia punya pola ialah tambah 8. Maka, kita tulis panjang sikit. Okey, untuk ini kita tulis panjang sedikit. Okey, sebab dia dalam bentuk perkataan kan? Mesti tulis panjang. Menambah 8 kepada nombor sebelumnya. Okey. Okey, sudah. Sekarang kita terus kepada cara yang ketiga. Cara yang ketiga tu, cikgu tandakan dia dengan warna hijau. Cara yang ketiga, ungkapan algebra. Okey, nah. Kita guna jujukan dan pola yang sama, maka dia mesti tambah 8. Bila dia tambah 8, okey, macam solution dekat sini, apa yang dia buat ialah, dia buatkan satu formula. Okey, mana datangnya nombor 1? Okey, mana datangnya nombor 1? Okey, nombor 1 datang daripada nombor 1, betul tak? Kemudian, dekat sini dia ada pola. Polanya tambah 8. Jadi, dia mesti tambah 8. Tapi, kalau 1 campur 8, dia jadi 9. Betul tak? Jadi, apa nak buat ialah nombor 8 ni kena darab dengan sesuatu nombor yang lain.
Okey, satu campur kosong, barulah dia jadi satu. Betul tak? Maka dekat dalam nombor yang ini, dalam kurungan ni, kita masukkan nombor lain. Kita masukkan nombor kosong. Jadi, satu tambah kosong sama dengan satu. Okey, faham ke? Bagus kalau faham. Okey, maka kita tengok, kita test yang kedua pula. Kedua ialah 9. Mana datangnya 9? 9 mesti datang dari 1 tambah dengan 8. Betul tak? Tapi nombor 8 ni mesti ingat. Nombor 8 ini kita kena darab dengan sesuatu nombor. Jadi apakah nombor yang bila kita darab 8, kita dapat juga 8. Jadi kita tulis 1 kat sini. Maka 1 campur 8 sama dengan 9. Kan jawapan dia sama? 4. Okey. Jadi bolehlah kita buat kesimpulan bahawa kurungan ini akan menjadi satu huruf. Okey. Sebab kita nak tulis dalam bentuk algebra. Algebra mesti menggunakan huruf. Kita tak boleh menggunakan kotak. Ya. Okey. Jadi apa yang berlaku di sini kita tulis semula. Formulanya ialah 1 campur 8 N. Okey, kita tukarkan kurungan tadi dalam bentuk huruf. Kita gunakan N. Untuk chapter ini kita gunakan N. Kita tak nak guna X. Okey. Di mana N mesti bermula daripada 0, 1, 2, 3, 4 dan seterusnya.